Dah masuk lah pula apa kapten. Ni baru dah start BI balik ni. Lupa. Sorry lah tadi tak dapat join. Kejap eh. While enduring. Sorry lah, I terlepas. Ruginya. Rugi. I rugi lah tadi. It's okay. It's okay, Kak Ida. When you meet me, you can practice English with me. Okay, I'm fine. I think this is very good effort because there's a long time we often speak in Malay, but sometimes we try to speak English. We can feel our tongue is crushed. Right? Pelik-pelik cakap. Try. Kejap. Wait. And then when we try to speak, I think when we often speak English, I think our tongue will come more softened. Wow. Often. Soft, right? Soft. Hi. Tadi am tadi jap. Balkis, are you okay? Fine, thank you. Have you eaten your lunch? Oh my god. Oh my Prada. Louis Lancome. Louis Vuitton. Lancome. Chicken masak lemak bahasa Inggeris. Lancome. Sama. Chicken masak lemak sama. Kan Lancome. Lancome. Chicken masak fat pula. Fat ni sensitif sikit. Fatma. Yo, I'm here. Have you eaten your lunch? Yes, I had. I brought bekal from home. Wow. Dah bawa bekal beli buat apa? Siapa cakap beli? Aku bawa bekal je hari-hari. Bawa. Oh, Brod. Brod, hiya. Have you already told your career? Oh, okay. You are going to, we will be going to Korea, is it? Korea. Yelah. Korea. Markis, after this, you have to eat Korea every day. You should no career. You should kimchi. Eat career every day, and then your career and you will become become together. Then you can feel your career inside your body. When Azrina, I only see your beautiful teeth. Yes. Oh, thank you. No, thank you. I want to see your face. Tak nampak? Okay. So. Lovely. Ingatkan you kata, I miss you full. Di full? Tak. You are. Pretty. Kalau pretty tu yang. For girl. Pretty tu yang. For girl. So, you expect someone said you pretty lah. Then beautiful, kan? Then beautiful, Then no bahasa Inggeris ni. Boleh beli lidah ai. Kalau ai ketinggalan. Apa dia? Tak tahu apa ni. Ketinggalan, tak tahu apa. Tak apa. Kita semua tak tahu apa. Dah belajar pun tak tahu apa-apa nanya. Okay, you all teruskan dulu ya. I have to updated my children's info. Apa kau? Nak ni daftar untuk apa nama dia ni
Modul pengurusan murid. You all proceed, okay? Oh. You all proceed, okay? Carry on, carry on. Okay, thank you. You go. Let it go. Let it go. Huh? Siapa Kak Lina pom-pom tu? Pom. Mana lagi ni? Iber. Jawab je lah bodoh, tak payah tunjuk muka. Siapa Lina pom-pom tu? Kaina. Siapa kutuk tu? Zenudi. Oh no. Ada Evan tadi bal? Nope. No ah? Okay. Tak ada. Okay. But today we susahnya bahasa Inggeris ni. Kata pandai. Oh, amin. Connect. Internet kat sini tak connect. Oh, yo, yeah. Terbaiklah. You are my colleague. Oi, jangan. Colleague. Best student tu. Fatma best. Fatma eat fried rice. Today Fatma eat nasi lemak yesterday. Fatma eat. Nama bila aku sajalah. Bila masa aku cakap dah diet. Buat apa diet? Makan selagi boleh. Fatma works every day. Makan selagi boleh. Untuklah kurus. Hai. Kau salah nampak ni. Pilih soalan keselamatan. Siapakah nama ibu? Nama ibu apa? Eh, aku tengah jawab soalan ni. Aduh, saya masukkan. Okay. Puan Azlina. Bakis. Who's your boss? Yep. Encik Samsul Arifin. Yep. Is he there? Encik Ipin. Is he yes. there? He is in her in. Hey, mampus. His room. His room. Pilih. Pilih. He is in his room. Aduh, mampus macam ni. Ya Allah, hai. Kenapalah mak aku bukan Queen Elizabeth. Kalau mak awak Queen Elizabeth, tak duduk situ, bye. Adek. Ya, duduk di tawau nu. Adek, pilih. Tilif, apa tilif? T-I-Z. Ciri-ciri keselamatan. Ulah pasal. Ui, aku menyampam tu ya isi sistem benda tu. Ni lah. Anak punya pasal ni. Beri lah internet lain, Bal. Puan Sub, are you okay? Ah, okay. Why? I'm okay. Puan Sub, I don't know. Have you eaten? Ha, ya, Kak Ina. Have you eat apa? Eat apa? Eaten your lunch, ha? Betul tak? Betul tak, Bal? Have you eaten lunch? Betul korang, aku pun bodoh. Betul tak, Bal? Have you eaten your lunch? Yes, I am. Yelah, kita pun double beard. Yes, I am. Apa jawapan dia? Lupa dah. Yes, I have. Aduh. Yes, I have. Siapa yang betul tu? Study balik.
Yes, I have. Oh, sebab tadi dah je have you itu ni. Your lines. So, kita jawab lah. Yes, I have. What did you eat? What did? Don't tell me chocodah konsap. Come on, konsap. You dah past tendit lah tu. Ah, betul lah kan? Ya, yeah, good. Tak apa. Real, bye. You can ask me. Hantar sajalah. Step. Hai, Mr. Irwan. Ya. Yeah. Nak cakap plain rice lagi lah kan ni? Nak tanya soalan? Soalan benda. Soalan lain lah. Janganlah tanya pasal makan. Where did you go this time? Special menu. What was that? Itu je lah. Tegal. Hah? Baru kau tahu dia suruh kakak. Kakak buyat. Come on. Apa tak boleh? One more time. Apa-apa tu Encik Irwan? Buat petai. Memampui. Petai apa? Berbau. Pengesahan kot. Petai masak. Masak sambal udang lah. Ui, ambil daripada buat channel lah ni. Oh, pekat ya kau punya Jawa ya, Pakis? Jawa kau pekat ya, Pakis? Cik Irwan pun dah dapat dah prawn kau punya bila? Ya. Kau buat channel tak muncul lagi ni. Dia tak bagi dekat aku lagi ni. Ha. Buat channel, come. Sabar, dia tengah makan lagi tu. Jangan mancing prawn dah. Cik Irwan. Ya, saya. Do you enjoy your work every day? Yes, very Itul. Enjoy. Serious ah? Yeah, boss. Serious. Yeah, enjoy boss. Lah tu. Cik Irwan, where your office? Huh. Rumah sembelih Labuan. Oh, Labuan. Serious ah? Oh, slaughter house. Slaughter. Okay, man. You kenal ke? Nama apa? Puan Nur Hasliza. Puan? Hasliza. Nur Hasliza. Hasliza cucu. Tadi Hasliza Saleh. No, itu Nur Haliza. Nur Haliza. Kenal. Friend saya tu. Oh. Orang kita negeri orang, sama. Kita orang sama bahagian. Oh, ya ke? Saya dengan dia. Saya dengan Kak Liza. Oh. Kalau kampung saya dengan Kaliza sama kampung. Lain daerah. Oh. Sebab apa? Apa? Cakap dengan dia Kak Ina kasi salam. Hari ini dia cuti. Hari ini dia cuti anak demam. Apa ya ke? Puan Padma tu bos dia. Mana ada bos? Dia tak minta pindah. On the way puan. Coming soon. She's already submitted the form, I think. Apa tu macam robot? Melayu dia apa? Dah hantu dah. Oh, dah hantu dah. Tinggal tunggu pengesahan lagi. Dia kena translate. Dah hantu dah. Hantu. Buku hijau macam mana? Hijau. Iya apa ni? Aduh, tak faham aku. Apa yang kau peningkan itu? Aku pun pening. Apa yang aku pening? Kau isi sistem aku yang pening sekarang. Lain. Lainlah hujan hari ni. Kita tengah Google Meet. Memang aku sangkut-sangkut tu. Saya tak kamus ya, kamus. Aku baru lupa mandi. Oxford Dictionary. Using that one. Ya. Oxford Dictionary. Naya buat kamus. Yelah nak belajar.
Itu baguslah. Kan kamu zaman dulu. Sekarang dah kamu kita Oxford Learner dekat PC je. Masalahnya ada dekat Kak PC. Ina. Yes. Tadi, Kak tadi. Ina good job. Tanya habis jahannam. Eh Kak Ina dekat mana? Kak Ina. Where have you been right now? Ah? Where yeah? Oh yeah. Putra Jaya. Hello. Hello Kak Ina. Udah hilang Kak Ina. ada. Kak Ina, since you not attend our previous class, then you can see at the chat. I say London, the Oxford dictionary. you can click there, and then you can go straight to the Oxford. Are you from London? Dictionary online. Apa pula? Bagus lah. You know, my teacher, Cambridge. Good effort. Rasa macam dekat universiti dah sekarang ni. Betul. Kita pergi ke bahasa. Good effort. Ah, I will share to you my English teacher. Hi Nurul. He said when you speak English, you try your best to speak like pula ke sikit mulut tu katanya. Ha, macam tu lah. I try lah my best to speak. That's my English teacher. Dah macam mereka penerbang dah dengar dah. Semua dah bahasa Inggeris orang London. Aduh, jangan lupa i kentut tu penting. Kentut. Collect. You nampak tak Kak Ina? Tu dekat chat, boleh klik kat situ. Save dekat ni, laptop ke PC. Oh, baca je lah. Laptop tak ada. Oh, dekat ni, handphone. Boleh juga. Tak ada laptop. No laptop. Sian tak? Office mana tu? Weh, sian tu. What so pity? Tak no office. Yeah. I know your office. Your office is a quarters, right? Yes. You know kesian. Yeah, dia nak cakap orang. Puan Ina dekat mana? BDR, BDR. Puan Ina dekat. Puan Ina, which state? Which state lah? Dekat UPD. UPD the utara. Oh. Ha, tapi aku nak jalan di rumah Malay. Ha, ni quarters. Oh, quarters. AKA office. Ha. Office AKA quarters. AKA quarters. And then they transform to office. Okay. Yes. Why? Two in one. How can it be like because that? Because there no place. Kenapa? Very then place. You need has dianak tirikan oleh negeri. Ya. Oh, dengan bos ni marah ni bos. Nak kiri ni. Small unit. Ada ke bos di sini weh? Oh, ada. Seriously? Weh, siapa weh? Mari kita cari. Don't ever make onion here. Itulah. Salad. PM tepi. Ya. Jangan buat luar perasaan. Stress pula. Kak Ina okey. Jom guna kampus pun Kak Ina kan? Barang carangan takkan diambil. Okey je. Di rumah Malay pun orang tirikan kita. Serius lah. Nak ada pun. Oh boy. Marah nampak. Aku raga dia bagi menata-menata yang penuh. Nama macam gelap dia. Captain dah masuk. Okay. Captain dah masuk. Hi, Captain. Assalamualaikum, Captain. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sorry, pagi tadi I ada meeting. Okay, tak apa. Captain, have you eat your lunch? Apa? Sorry, tak dengar. Do you ask me a question?
Have you eaten your lunch? Have you eaten your lunch? Have you eaten? Eaten. Have you eaten? Bukan have you eaten, ya? Have you eaten? Sudahkah awak makan? Yes, I have. Thank you very much. Yeah, thank you very much. I have eaten, ya? Yeah. What did you have for your lunch, sir? I had Maggi curry. Pardon, sir? Maggi curry. I had Maggi me curry. And an egg. So pity of you. Yeah, huh? Give five. So pity of you, sir. Your student eat variable food. Oh, variable food. So what is bekal in English? What is bekal in English? Bekas, the pie. What? Bekal. Supply pun dia apa lagi dah pasal bahasa Inggeris? Food pack je dia bagi masa. Food pack, yeah. Don't care dia. You brought food pack from home? Tadi aku bagi tahu brought patutlah lain. I bought my own food pack from home. From home kan lah. Kita dah cakap kau berhenti ke bekal kau? Sorry. Give me five. What was in your food pack? Ayam masak kari. What is chicken curry, sir? Chicken curry and the plain rice. Curry. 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 Chicken curry. Ini belajar speaking English. Ini gara-gara si kentut, Anin. I bought my chicken curry and the plain rice for my food pack. Kenapa awak letak the plain rice? Plain rice sajalah. Plain rice. I bought my chicken curry and plain rice for my food pack. Soalan-soalan. Is it bought or brought? Sudah. Aku tak dengar ya. Aku peka sikit. Bought or brought? Patutnya brought lah kan? Brought ke bawah. Kalau buy, aku beli. Betul lah. Aku cakap pakis brought. Ada je mana ini? You make me confused. I am confused. Kan dah cakap semua salah kentut. I'm confused. I am confused. Today. Okay, so we are going to start again. We're going to start shortly. Is everyone here? Not yet. Cik Zainudi, are you there? Encik Nur Rashidin, are you there? Mana ni? I'm not chocolate. Chocodap. Okay. She is going to the bank for a while, sir. For a while, yeah? Okay. Yeah. Okay. Saturday is here. Yes, sir. Okay. Tadi saya kata penggunaan sebutan TO tu kan? Bukan tu kan? Sorry, sir. Alah, lupa lagi. Kalau penekanan tu. Penekanan tu. Satu lagi. Kita menggunakan tu apabila perkataan itu adalah perkataan yang terakhir dalam satu ayat. Contohnya, where are you going to? Jangan kata, where are you going to? Where are you going to? Jangan pula, where are you going to? Where are you going to? Okay? Okay. Jadi itulah penggunaan. Kalau yang me too, tu memang tu lah. Me too. Me too, itu T-O-O.
Double O. Ah, T double O tu memang two. Okay, bukannya meter. Ah, meter. Sir. Yes. What is the correct time that we can use so do I? So do correct I. Sentence. Yes. Okay, contohnya so do I ni boleh gantikan me too lah. Oh. Yeah, replace me too. Okay, contohnya I am going to I am going to Giant. Me too. Ataupun I am going so to Giant. I. So do I. So okay, do I. Ramai, so do we. Yes. So do we. So do we. Kalau ada orang ketiga, katakan bagi orang ketiga, so does Balkis ataupun so does she. So does she. Us tak boleh je. So do us. Us tak boleh. So do us. Yeah. Boleh lah. So do us. Boleh. Ramai, boleh. So yeah. So lepas ni ganti me too dengan so do I. Good question, Fatma. So do we. So do we. Alah. So do we. Alah. So do we. So do I. Bukannya sudoku tu, Puan. Au. Ya. Kalau sudoku lain tu maksudnya sudah. Sudoku? Apa pula ni? Itu goku. Tahulah pandai matematik. Okay, Trisna, are you there, Trisna? Trisna is there? Are you there, Trisna? No, you're not there. Hello. No, cakap hello pun dah fluent. Pas tu merdu, apatah lagi nyanyi. Jangan orang puji aku macam tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Okay, kita teruskan pembelajaran kita petang ini. Ada beberapa perkara lagi yang saya nak kongsi dengan anda. Dan saya harap anda akan dapat memberi tumpuan kepada apa yang saya nak kongsi dengan anda ya. Okey, adakah anda masih lagi teruja dengan saya? Ya ataupun tidak? Ya. I'm excited. Okay, I am still very excited to be with you. Dengar saya kata, I'm still very excited to be with you. To be. With you. Sebelum belajar persebutan betul anda dengar tapi tak tahu pun tak yang mana saya tukar. Itu yang saya tukar te. Kan itu sebenarnya ya. Jadi gunakanlah te tu. Okey. Jadi jika anda masih lagi teruja dan benar-benar teruja dan nak terus belajar dengan saya, maka apa kata apabila saya bilang 1, 2, 3, anda semua ramai-ramai sama-sama sebut nak belajar. 1, 2, 3. Nak belajar. Belajar. Oh, okey. Hebat ni, hebat. Okey, nak belajar ya. Okey, jadi kita terus belajarlah. Kalau sebutnya nak katakan belajar kan? Jadi kembali ke nota yang saya telah beri. Tadi kan saya henti dalam, setelah saya tunjukkan peraturan nombor 5. Okay? Jadi saya nak sambung, saya nak menunjukkan anda apakah peraturan yang ke-6 dan seterusnya. Alright, so I'll show you. What is the 6 and the rest of the rules to English grammar to subject verb agreement, ya. Yeah? Okay, nombor enam tadi siapa yang tanya saya tadi? Either the boy or the girls, neither nor the girls nor the boy. Dah keluar dah. Kuansap. Okay, dah keluar dah. Saya tanya tadi. Sebelumnya, tengok ni,
Kan saya tunjuk yang ini. Either is correct, neither is correct. Yang ini dia tak tunjuk dengan jelas apakah pilihannya. Cuma dia kata either is correct, kedua-duanya betul. Neither is correct, kedua-duanya tak betul. Tapi apa pilihannya tak diberitahu. Jadi dalam peraturan yang keenam, dalam peraturan yang keenam pula, okay, pilihannya telah diberi. Pilihannya telah diberi. Either the boy or the girl. Sama ada the boy ataupun budak-budak perempuan itu. Kenapa correct? Kita tengok ni ada rule or kan? Yeah. Apa rule nombor dua tadi? Kata kalau ada or? Last subject. Second subject. Yang kedua ni, pilihan kedua ni akan menjadi penentu. Yang kedua jadi the girls. Jadi the girls apa? The girls are correct. Jangan kata correct, kata correct ya. Okay, yang ini either means salah satunya betul. Tapi neither bukan salah satu salah. Kedua-duanya salah. Lain. Either salah satu betul. Bukan semua betul. Salah satu betul. Tapi kalau neither, dua-dua salah. Salah. Oh, dua-dua salah. Salah satunya. Bukannya salah satunya salah. Kesemuanya salah. Either salah satunya betul. Okay, jadi neither the girls nor the boy. Jadi yang nak menjadi pilihan penentunya adalah the boy is correct. Macam tu. Jadi maksud ayat ni, girl dengan boy tu salah lah. Dia is correct. Betul. Dua-dua salah. Dua-dua pilihan salah. Kalau either the boy or the girls are correct. Salah satu. Neither tu salah. Salah satunya betul. Okay, kalau ayat dia itu neither. Either. Kalau ayat dia neither the girls nor the boy is incorrect. Incorrect. Itu kita kata double negative. Incorrect dan negative. Negative kepada incorrect, correct baliklah. Oh, jadi dia correct ke tak correct? Correct lah. Sebab double negative. Double negative jadi positif balik. Positive. Okay, yang kedua. Either the boy or the girls. Jadi pilihannya adalah dia. The girls. The girl cycle. The girl cycle to school. Neither the girls nor the boy. Jadi saya bulat, saya tandakan the boy. The boy cycles to school, nampak? Okay, itu yang nombor 6. Ingat ya? Nombor 7, ada subjek hujungnya S. Tetapi disesuai dengan verb to be is atau kata kerja yang ada S. Nampak? Sebelum ni kita belajar kalau subjeknya ada S, kita ada boys. Lepas tu kita boleh rukus. Okay, contohnya ada boys. Rukus yang manusia makan tu. Kita guna R. Tak? Rukus. Ada apa? The boys R. Kita benda biru tu. Besar ni. Di farmasi dah. Beli bancor dah. Payang farmasi. Mana? Izzat. Jangan dong. Politik. Mati pun dia. Ya. Siapa di sini? Kita tengah cari siapa yang bising. Siapa yang ni? Fatma. Okay. Habis, mak marah.
Okey, jadi contohnya ya, kalau kita gunakan subjek the boys are, bukan the boys is. Tetapi ada juga perkataan dalam bahasa Inggeris hujungnya s, kita tak guna are, kita guna is. Ya. Oh. Contohnya kata-kata seperti mathematics, physics, economics, gymnastics, ha, ni semua is. Okey, contohnya mathematics is difficult. Mathematics is difficult. Economics is hard. Okay. Physics is boring. Kita guna is. Walaupun hujung dia S, kita guna is. Lepas tu the news. The news is. Nampak? The news is. Bukannya the news are. The news is. Yeah. Kalau dia di news tak ada one new two news. Dia satu pun news juga. Banyak pun news juga. Okay. Okay, so the news is on at 6. Macam tu. Politics makes me sick. Okay, walaupun ujungnya ada S, maka kata kerjanya pun ada S juga. Ini pengecualian ya. Kata seperti mathematics, physics, economics, politics, ethics, gymnastics, news and measles. Okay, lepas tu seterusnya, kita pun menggunakan is apabila kita menyebut sejumlah wang. $1 is a lot of money. $2 is a lot of money. $10 is a lot of money. $57,300 is a lot of money. $2.2 million is a lot of money. Tak kisah berapa pun asalkan dollars is a lot of money. $1, $2. Ringgit pun sama. Yeah, $1 billion ringgit is a lot of money. Ringgit. Tetapi ringgit ni pula dia tak ada S. Contoh dollar ada. $1 tak ada S. $2 ada S. $10 ada S. Tapi ringgit, $1, $2, $3, $10, $2,000. Tak semua tak ada S. Okay. Sampai bilion-bilion pun tak ada S. Ha, ringgit tak ada S. Ya. Jangan pada-pada tulis S pula. Jangan pada-pada letak S. Okay. Tadi saya ajar tadi bahasa Inggeris ada perkataan yang S. Ada S, ya, tapi kita guna R kan. Sekarang ni ada juga perkataan yang ujung dia S, macam contohnya scissors. Tetapi walaupun satu scissors, ya, kita gunakan R. Walaupun satu gunting, walaupun satu kita gunakan R. So the scissors are blunt. The scissors are satu gunting, bukan dua gunting, satu gunting. Dan tapi dia dua bilah. Nah, ini kita guna untuk semua alat-alat jenis yang ada gunting. Semua alat-alat yang ada gunting. Bentuk macam gunting. Apa lagi? Scissors. Seluar. Kat, mana seluar like, macam gunting? Snipple. Scissors. Cutters. Pliers. Forceps. Jadi semua yang ada S ya. Yang bentuknya macam gunting. Gunting. Ya, kita guna R. Walaupun satu. Ya, kita guna R. Oh. Yang bentuknya macam gunting. Cutter, scissors, pliers dan sebagainya. Lepas tu semua jenis seluar. Semua jenis seluar pun macam tu juga. Trousers, pants, jeans. Apa lagi? Trousers. Hot pants, shorts, pyjamas, shorts, leggings, pants, bottoms. Okay, semua yang jenis seluar yang ada S tu apa sama juga. Kalau walaupun satu kita guna A. Okay. Lepas tu semua jenis kasut. Semua jenis kasut. Apa jenis kasut? Shoes. Batang. Slippers. Moccasins. Sandals. Sandals. Chappals. Apa lagi lah. High heels. Wedges. Semuanya jenis wedges. Kasut ya. Sama juga. Kita guna R. Walaupun satu. Okay, lepas tu semua jenis pyjamas, glasses, binoculars, spectacles. Apa sama juga. Ya, yeah, glasses, spectacles sama ada S. Binoculars. Apa beza binoculars dengan telescope? Molek. Binoculars tu teropong kan? Teleskop bukan teropong? Panjang sikit bentuk. Tahu. Teleskop.
Yang laser ada binoculars, kita letak dua-dua mata. Kat sini, ha. Kalau teleskop, kita satu guna satu. Satu. Satu je, tu teleskop. Tu teleskop, ya? Eh? So, teleskop okay. Is? Teleskop tak ada. Teleskop is. My telescope is new. Is. Tapi my binoculars, pasal dua je tu, my binoculars are new. Oh, okay. Dua jenis sarung kaki, stockings. Ada S. Socks. Ada S. Sarung tangan. Sarung tangan. Gloves. Apa? Hand sock. Okay. Jadi semua jenis tu pun, walaupun ada, walaupun kita guna S, walaupun satu, kita guna R. Okay. Dan waktu macam kita gunakan dengan always dan sebagainya, itu pun kita padankan dengan yang kata kerja tidak ada S. Contohnya, my pants always get dirty. Okay? Walaupun satu, kita guna yang tanpa S. Walaupun satu, ya? Eh? Okay. Yang itu adalah yang ke-8. Ke-9. Ya, yes, saya. Yeah. Hello, eyeglass. Apa tu eyeglass? Kimotik. Eyeglasses, ha. Mana ada eyeglass? Glasses, ya. Glasses. Ah, dia glasses atau spectacles. Mana ada eyeglass? Aduh. Dia ambil benda. Jom kata bahasa Melayu lah. Okay. Eyeglasses. Okay, lepas tu ada juga yang ikut kumpulan. Contohnya, yang kumpulan ni contohnya team. Ya. Yeah? Police. Team. Army. Jadi pun itu pun kita guna is. Kita guna is, ya, yeah? Dan kata kerja tambah s. Okay? Kata kerja tambah s. The team practices. The police is looking for Balkis. Abis. Okay. The army is marching. The army is marching. Macam tu, ya. Yeah? Okay, so the team practices, the family has a long history, the audience claps, the majority wins, the furniture is tasteful. Ada satu kategori yang adalah staff. Staff tak ada S, eh? Jangan tulis dear staffs. Staff tu dah mewakili semua. Ah, dah wakil semua dah. Dah wakil semua macam pasukan lah. Okay, so the staff. Tak ada dia staff, tak ada. Furniture pun satu ke? Dia tak ada apa tu? Dia furniture, ada S. Furniture. Tak ada furniture, ya. Furniture je. Furniture. The furniture is new. The furniture is new. Luggage pun tak ada, jadi tak ada luggages. Luggages tak ada. Baggages tak ada. Yang ada S, bags. Salah signboard. Bags ada. Salah signboard. Dia baca kat mana? Terasa macam tak. Jadi luggage dengan baggage ada. Luggage, baggage, dua-duanya tidak ada. Okay. Okay, jadi the majority wins. The furniture in the house is tasteful. Okay, tengok akhir sekali. Dalam kesemua contoh-contoh saya beri sebelum ini. Dalam kesemua contoh-contohnya. Subjek dulu diikuti dengan kata. Dengan subjek dulu diikuti dengan kata kerja ataupun verb to be. Tapi ada juga bentuk ayat di mana subjeknya bukan di depan, subjeknya di belakang. Contohnya question. So, here is a question. Is tu kat depan. There are many unanswered questions. Betul kat depan? Letak depan. There are many unanswered questions. There are many questions. Ada banyak soalan. Okay, jadi di sini nampak ya? Subjeknya di hujung ayat, bukan di depan ayat. Jadi asalkan kita boleh kenal pasti ayat ni ceritakan tentang apa, tentang siapa, maka tahulah kita nak menjawabnya. Okay, faham ya? Faham tak semua? Faham? Okay, bagus. Kalau faham, sebelum awak tumpah dengan ilmu ni, maka tolong buat exercise satu.
Oh no. Oh my god. Oh no. Kena dah. Eh, buat exercise tu, buat. The girl. Oh, very naughty. Okay, okay. Tulis. Jangan buat gotong royong. Tulis. Ambil pen. Oh, okay. Bukan discuss ke? Bukan discuss eh? Buat dulu. 1 sampai 20. Omelon. 1 sampai 22 ah, buat dulu. Buat dulu 1 sampai 22. Cuba dulu eh, 1 sampai 20. 22. Okey, buat. Kau tengok kat skrin ni ke, Bakis? Ah. Okey. Hantam saja. Tiru. Oh, dah banyak apa nak tulis? Tulis jawapan je lah. Jawapan je. Tulis jawapan kan tulis semua. Tulis jawapan je lah. Answer only. Jangan pergi tulis. Soalan buat apa? Mampu. Kalau tak, aku pilih je semua sekali. Senang. Pergi tak. Print saja ini. Dari kau saja itu. Mata peteng macam tu pula. Okey. Dah. Bakis? Okay. 22 semuanya. Belum. Belum. Saya nombor. Betul. Ya Allah, kan nota saya dah bagi dah. Printer problem. Luar kawasan. Cuma membuat pengangin. Peningo. Diamlah kau. Diam kau. Peningo. Buat. Dah. 12. Lagi. Sampai 20 je kan ni? 22 je. Stop. Atas, 12. Turun sikit 12. Ikut nota lah. Nota dia weh. Nah, 12 Juliana. Okey, buat.
awal lagi. Oh, orang benar berapa buat kerja. Balkis, don't too serious. Baca SPM weh. Hmm. Baca SPM. Ha, buatlah. Ha. Refresh. UPSR juga. Jangan tanya saya dapat berapa. Dah. Dah ke semua? Dah, sir. Dah. Dah. Okey, siapa belum lagi? Balkis dah belum? Dah. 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 Bukan, Captain. Ya. One coconut. Sampai nombor 22 kan? Ah, 22 je. 22 je. No chicken sudah? Jangan nak tumak sangat dah. Dah. Dah, okey. Jom kita tengok jawapan dia. Okey, kita mula dengan siapa ni? Fatma baca. Oh, sudah. Pilih lah pula. Kita lah. Pula dengan satu. Okey lah, Balkis dulu. Balkis nombor satu. Balkis, come on. The girls are very naughty. Okey, the girls are very naughty. Betul. Good, okay, yeah, the girls are. The movie including all the preview take about 2 hours. Take without S. With S. The movie including all the preview Including the previews abaikan. Okay, Faizal and Rina. Faizal and Rina fight every day. Without S. Correct, without S, betul. Tempat my luggage. Is in the boot. Okay, walaupun ada 10 bag, yeah, tapi bila kita sebut luggage, kategorinya luggage is in the boot. Okay, pantai nombor 5, my friends and I. Is. A group of people is waiting for the bus. Betul. Nombor 7. Either my brother or my sister. I'm going to the meeting. Okay, nombor 8. One of my sister is going to the wedding. Is wedding. Yeah, ini. In the case. Okay. Questions or di belakang pula. Nombor 11. Soalan dia. Juliana. Look. Look. Without S. Look good.
Sebab jis banyak. Sebab jis banyak. No. Without S, no. No. No S, no S. No, without S. Oh, pandai. Komo semua pandai. Okay, mathematics. Is. Is. Civics is. Betul. Nampak tak dia punya ni. 17. Women. 18. Semua salah. Okey, satu salah. 23 ni. Ada. Siapa? Tiga salah. Satu, ada satu salah tak? Nasikin. Ada satu salah, dua salah. Saya. Siapa? Lima ke bawah tak payah tanya dah. Saya dua salah. Saya. Siapa? DPS Labuan ni siapa? Saya tiga salah. Siapa DBS Sabah? DBS Sabah siapa? Wani ya? Marawani. Marawani. Marawani is like Chokoda. Apa ni? I don't know. No lah. I can't find. You don't know who that is. Okay. Trisna, berapa? Tiga salah. Trisna, how many mistakes, Trisna? Dua atau tiga? Kira lah berapa? Dua atau tiga. Okay. Jadi kita buat sama-sama ya. Yang ini kita buat sama-sama. Okay, number one. Aida and Fitri is or are getting married. The dog and the cat is ke or outside? Is. Okay. Ada N di sini ya. Saya betulkan ya. Pasal ni pun ada N di sini. Okay. Either your shoes or your shirt is or are. Is. Your shirt is. Urat and dispense. Watches. Watch. Sebab No. Okay, those boys or that girl has or have. Have. Has. Plenty of money. Okay. Everybody works. Everybody who works at a bank. Everybody who works. Works. Okay. In the bag, boss or work? Question. Boss. Boss. Okay, seven. We don't. Number eight. Many tigers. Leave. Tiger. Leave.
Those girls who like him, Walaupun satu, kita gunakan tanpa S, kita gunakan A. Walaupun satu. Alah. Yeah. Okay, number 12. Economics is or are? Is. Okay, here is or are the man who bullied me? Is. Apa subjeknya? The man. The man. Apa kata the man ni? Man. Oi, sebutannya bukan the man. Sebutannya the man. Man. Ah, walaupun ejaannya man. Man dengan man. Man dengan M-A-N dengan M-E-N sama. Sebutan M-A-N dengan M-E-N sama. The man with the birds leaves. Subjeknya bukan burung-burung tu. Subjeknya the man. The man. Bukan subjeknya the man dengan burung. Burung dia. Okay. Pedulikan burung-burungnya. The man with the birds leaves. 15. The team. The team seems. Dalam bad mood. Okay, 16. My grandmother makes a song.
The grandmother makes and she sings. Ah, jadi my grandmother makes. Nampak sini tebalak betul ke apa? Very well too. 17. The player is the captain. Once. Oi, the player lah, the player. The player ke once. One. Satu tim kan? One. Ah, so the players. Oh, the players. One. Ah, the players. One. Okay. No one. 18. No one. Is helping. No one is. 19. Is the news. Is the news out? Is the news on at 5? Is the news on at 5 or 6? Is the news? Okay, is the news. Ah, okay, macam matematik. Mathematics is. Okay, 20, the committee? Is solution. Ah, solution, betul. Your trousers are ataupun is at the laundry. Yeah, correct. Okay, yang bawah ni apa dua? Is one left. Ah, okay, jadi inilah jawapan-jawapannya ya. Okay. Harap anda semua dah faham dah subject verb agreement. Dah faham dah? InsyaAllah. InsyaAllah. Dah faham dah. Okay, bagus. Dah faham dah. Well done. Okay, tepukkan semua. Soalan 42 tu berapa? 20 22 22 44 Sir, yeah. Nak tanya, angry with me ke angry at me? Dua-dua boleh. Okay. Boleh. Angry at me boleh, angry with me pun boleh juga. Okay. Are you angry at me pun ada juga. Okay, ada soalan? Dua. Lebih. Okay, bagus. Kita teruskan. Okay, jadi saya nak share screen satu lagi dengan anda semua. Okay, screennya mana screennya ni? Sekejap. Okey, jadi seterusnya kita semalam dah belajar present tense dan juga present tense ya. Kita belajar present tense. Okey, apa yang kita dah belajar semalam selain dari present tense? Past tense. Continuous. Continuous dah ajar dah. Dah, perfect. Perfect. Dah ajar dengan dalam ke tidak? Tidak. Bagi contoh je. Bagi contohnya. Okey, jadi kita dah belajar present tense. Sekarang saya nak mengajar present continuous tense. Present continuous tense. Okey, apa binatangnya ni? Present continuous tense.
What gabung. Ah, kubur ke seladang ke apa? What is it? Okay, jadi semalam kita dah belajar present tense. Okay, layout. Membentuk masyarakat cemerlang. Kita dah belajar present. Tak, kita baru belajar subject verb agreement. Subject verb agreement. Itu kita belajar tu subject verb agreement. Sekarang saya nak ajar pula present tense. Present tense. Jadi present tense ni kita nak guna waktu bila? Bila kita gunakan present tense? Keadaan semasa. Masa lagi? Sekarang. Sama yo. And the now. Ha? Now. Now, tidak. Itu continuous tense. Sehari-harian. Ah, siapa kata tu? Saya. Fatma. Fatma. Ya. Yeah. Okey, betul Fatma. Ada dua penggunaan, present tense. Saya tunjuk dulu yang pertama. Yang pertama ni kita guna present tense. Okey. Apabila kita nak menceritakan, satu aksi. Apabila. Satu aksi yang dilakukan berulang kali. Berulang-ulang kita lakukan aksi itu. Ya, contohnya, contoh. Siapa ni saya nak guna ni nama? Balkis. Orang lain. Ramai lagi ni. Kita cari orang-orangnya. Orangnya tak ada. Wak Jena pun tak ada juga. Irwan. Irwan. Brushes. Is this. Every morning. Okay, jadi kalau ada satu aksi itu kita lakukan berulang-ulang kali dan kita akan terus melakukannya masa akan datang, maka kita gunakan present tense. Jadi yang ini adalah present tense. Ianya dalam bentuk kata, dalam bentuk present tense. Kata kerja ni dalam bentuk present tense kerana dalam ayat ni kita menggunakan perkataan every. Every itu maksudnya berulang-ulang kali lah. Berulang-ulang. Setiap pagi kan. Dalam kata ini pula ada S. Ada S kerana subjeknya adalah? Irwan. Ya, subjeknya adalah Irwan. Aisyah dan Tini. Aisyah dan Tini tu bising. Okay. Okay, jadi Irwan brushes his teeth every morning. Irwan brushes his teeth every afternoon. Irwan brushes his teeth every evening, every night. Irwan brushes his teeth every day. Irwan brushes his teeth every Monday and Wednesday. Irwan brushes his teeth every week. Irwan brushes his teeth every month, every year.
Irwan brushes his teeth every 10 years. Every brushes his teeth every hour, every minute, every second. Jadi every, maksudnya repeating. Yeah, every itu maksudnya berulang-ulang kali. Okay, berterusan repeating. Berulang-ulang kali. Tak kisahlah every second ke, every 100 years ke, asalkan ada perkataan every, maka kata kerjanya kita gunakan present tense. Bila kita dah buat present tense, kita kena sesuaikan mengikut subjeknya. Ada S atau tidak ada S. Jadi sini subjeknya ada Irwan. Oh, Irwan. Jadi brush tu ada S. Jadi Irwan brushes his teeth every morning. Yeah. Okay, Irwan brushes his teeth every morning. Okay, siapa lagi orang-orang yang di sini? Sekejap saya tengok ni. Selain dari Irwan. Zainuddin, are you there, Zainuddin? Zainuddin is my father. Hah? It's Zainuddin. Tengok. Fatma again. Cokodap. Tidak. Cokodap tu nama orang ke apa tu? Allah Allah. Okay, ah, jadi di sini, kita tengok. Jadi kerja. Oh, ada guna every. Tak? Ada guna every. Jadi oleh kerana kita ada gunakan every, maka kata kerja ini dalam bentuk present tense. Okay. Present tense. Ah, tapi kita kata kerjanya tidak ada S kerana plural subject. Ah, my. Plural subject. Kerana ya, yeah, subjeknya ada perkataan and. Subjeknya ada perkataan and. Ada and. Jadi Fatma and Chokodak brush Irwan's teeth every morning. Brush aja. Bukannya brushes ya, brush. Nampak dua benda tu? Nampak. Nampak dua benda tu? Okay, jadi sekarang ya, yeah, nak minta anda buat ayat yang menunjukkan satu aksi yang dilakukan berulang kali. I go every. Mesti ada every. I go every night. Buat ayat. Buat ayat yang menceritakan satu aksi yang dilakukan berulang kali. Okey, terus. Siapa buat ayat tu? Me, teacher. Can I? Okey, okay, buat ayat. I cooks every night. I cooks? Kenapa cooks? No. Don't tanya tu. I cook every day. Tidak, tak salah. Tadi ayat awak, I cooks every night. Masalahnya, kenapa dia cooks? Subjeknya apa di sini? I. Ah. Jadi I cook ke I cooks? Cook. Ah, are you we they cook? You cook. Ada S. Okay. Ah, tengok balik subject verb agreement kita dah buat tu. Tengok. Okay, jadi bukannya I cooks tetapi I cook every night. Okay, ayat lagi. Fatma and I walk to school every day. Betul ke? Kita pergi sama-sama? Diamlah. Ini situasi. Oh, dah. 0.5 ada juga. Cuba. Kenapa, Cik? Diam. Okay, sekejap. Sebentar. Oh. Are you were day, Rina? No S. No S. Sebab biasa ada kita M. Anggap kita anggap kita satu orang kan, so kena tambah S kan, Puan Sam. Ah. Tu jadi lah. Tapi kalau nama orang pun
Tak boleh. Oh, kalau nama orang ni kena tambah S. Lina. Macam Lina. Fatma tu kan. Ha? Itu yang correct. Azan correct. Already. Azan already. Azal, let's go. Asal. Correct. Oh, siapa? Correct. Zamri. Cik Zamri punya ni. Zamri DTL. Washes. Every what? Every? Ayat tak cukup tu. Kekerapan. Kekerapan. Pertama. It's already a certain. Yeah. Apa tadi? Kalau she cook every night. Kalau ada she S. cooks. Ada S. Fatma cooks every night. Ada S. The S. Tapi I dia termasuk dalam you, we, they. Sebab dia ganti kata ganti nama kedua. Silap. Good job, Puan Aisyah. Siapa ni Zamri DTL ni dekat mana? Dia kan? Mira. Baguslah Muhammad ni. Muhammad ni siapa ni? Macam cikgu lah. Jangan tanya, jangan tanya. Ini ke? Jangan tanya. Urus setia ke? Habis malam lagi dah. Habis malam lagi dah. I think he is admin. Lah, cikgu tanya pagi tadi lagi. Cikgu, where are you, cikgu? Where are you, cikgu? Mana pula bau minyak angin ni? Astagfirullah. Kau bau minyak angin, kenapa, Bakis? Sakit tengkuk, bah. Sakit kepala, kah? Tengkuk. Correct indeed. Macam dia lecturer dah sekarang. Good job, Mr. Muhammad. Aku pun nak tanya kot. Malu aku. Hilang. Mau type lah ni. Bentar. Sabar. Macam main PUBG ya. Weh, bookcam, weh, bookcam, bookcam. Alah, aku tak tahulah. It's correct. Woo, it's correct. Very good. It's correct. It's correct. Okay, okay. Sorry, sorry, sorry. Okay. Whoa, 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 whoa. Ramai orang ni. Hello semua. Okay, hello, jadi sir. Jadi kita baru ya. Tadi saya pergi ke bilik Ayo sekejap. Okay, jadi okay, sekarang kita sambung ya. Jadi tadi I cook every night, bukan I cook. Ingat balik subject verb agreement kita ya. Ingat ya, subject verb agreement kita. Okay, baik. Terus. Lagi. Siapa pula? Siapa pula nak buat ayat ni? Okay, buat. Ayatlah. And I Bukan walk je ke? Are you, we, they, he, she, it? Ah, mana? Tengok chat. Chat box. Betul tu, walk. Chat ke walk? Malu, malu. Walk. Ay, dua subjek. Dua subjek. Dia satu. Dua subjek. Dua subjek. Dia satu. Sekarang kau ada N. Ah.
Mana dia? Kan dia dah potong dah ES tu. Okay, yang ini. Welcome back Muhammad. Dah Muhammad dah ada dah. Okay. Okay, yesterday, kena, betul. Kena bagi betul. Dia sikit lah. Okay, let teacher verify. The boys walk to school every morning, Ridwan, betul. Asta, ready here. Mira washes the blouse. Baguslah, Mama. Aisyah, Aisyah, tini ni. Tak boleh ni. Emman bagi double. Okay. Mira washes her blouse. Kena ada... kekerapan. Every apa? Oh, dia dah betulkan dah. Ha, dia kena every apa benda kat situ. Dia dah betulkan dah. Every apa benda. Ha, Mira. She washes dishes every morning. Okay, betul. My mother and I walk to the market every day. Betul. Every, okay. Oh. Bagus lah ni. Siapa ni? Muhammad, tolong saya betulkan ada beberapa ni. Okay. Fatma and I walk. Salah. Betul. Muhammad dah betulkan. No S. Betul. I jog every morning. I walk every morning. Okay, betul. My husband brushes his teeth after eat. Brushes his teeth after eat. Okay, ni tak ada. Ni saya betulkan. Okay, dibetulkan. Ni siapa punya ni? Trisna. My husband brushes after meal. After meal. After every meal. After every meal. Ah, jadi kena ada setiap apa benda, okay? Oh, betul Nurung hari ni nak tu. Ya. Okay, ni ayat daripada ayat daripada siapa tadi tu? Trisna. Okay. Betul tak Trisna? My husband brushes my teeth. My husband. My husband brushes my teeth. Tolong lah. Bagus lah. Bagus kan? Ah, okay. Syurga. Syurga. We go to market every morning. Betul. Fazlid eats bread every morning. Betul. Ya, romantic. My mother sweep the floor every morning. Betul. My mother. Yes. Sweep the floor. Okay, romantic husband. Okay. Saya baca tu, saya baca. Okay, jadi yang ini yang pertama. Okay, jadi setiap kali kita guna every, ya, tak perlu kita nak fikir panjang, hentam saja. Faham tak? Ya, tak perlu nak fikir panjang, hentam saja. Kita guna present tense. Kita guna present. Present. Tapi ada lagi bentuk ayat yang begini. Ada lagi bentuk ayat begini. Okay. Siapa ni? Sabrina. Sabrina. Always. Jadi perkataan always ni boleh juga digunakan untuk menunjukkan kekerapan. Berulang. Berulang-ulang juga kan? Ya, jadi Sabrina always brushes her teeth. Ini oh, tak payah guna every. Kekerapan. Bila tak, kita dah ada selalu always, jadi tak perlulah every day kat sini. Tak perlu every lah. Tak perlu. Pilih satu je lah. Always tu dah ni. Pilih satu je. Sama ada nak pilih always ataupun every. Lepas tu, sebab always ini menggunakan kerapan, maka kata kerjanya menggunakan present tense. Boleh kerana dalam present tense, kita kena sesuaikan subject verb agreement pula. Oh, tengok pula subjek dia apa. Oh, subjek dia adalah Sabrina brushes her teeth every Sabrina always brushes her teeth. Okay, tengok ni pula Sabrina and
Habis. Grandma always brushes. Yeah. Jadi yang ini pula ES. Tidak ada ES. Tidak ada ES kerana tarik kosong. Subjeknya ada N di sini. Maka tidak menggunakan ES. Jadi Sabrina and Fatma always baca seti. Jadi kita boleh ganti dengan perkataan yang menunjukkan kekerapan. Frequency. Apa yang bercakap ni? Frequency. Bising ni siapa ni? Siapa ni yang bising ni? Siapa ni? Saya tengah Zamri, cari. Zamri. Zamri DTL. Okey. Saya mutekan dia ya. Okey, jadi perkataan-perkataan yang menunjukkan frekuensi adalah perkataan seperti contohnya ya, contohnya adalah always, sometimes, always, often, sometimes. Apa lagi? Often. Often, never. Never, lagi seldom. Betul, Fatma never brushes her teeth. Regularly, frequently, normally, normally, occasionally, seldom. Banyak lagi, occasionally, seldom, seldom. Occasionally, seldom, often dah, okay. Occasionally, dan pelbagai lagi lah. Asalkan perkataan itu menunjukkan frekuensi, maka kita perlu gunakan present tense. Lepas tu kita juga perlu menyesuaikan dengan subjek ada S ataupun tidak ada S. Okay, jadi buat ayat lah. Okay, buat ayat. I sweep my house every day. Okay. Buat ayat. Boleh type ya kat situ. Saya nak baca ni. Okay. My husband sweeps the floor every morning. Okay, betul. I sell chocodap every day. Betul. Ali never brushes his teeth correctly. Okay, betul. Betul. Never is the frequency. Okay, good job. I sweep my house every day. Betul. Ada orang tengah prescribe ubat. Apa ni dia tadi lagi? Sorry, baru masuk ada kerja sikit. Prescribe ubat pula. Apa benda ni? Oh, dah ternaik ke atas itu. Ah. Me and my husband. Me, okay. Ali never brushes teeth correctly. Okay, betul. I sweep my house every day. Betul. She always read. Salah. She always read a book. Salah, Sabrina. Okay. Please correct me. Yes. Please correct me. She always reads a book. Pasal she. Oh, yes. She. Okay. Okay. So, she always reads a book. I, my husband, and my husband frequently send our daughter to kindergarten. Okay, kalau dalam bahasa Inggeris, dia my husband dulu. My, I tu, dia selalu and I, bukan I and, tapi and I. Okay, siapa ni? Fatmawati. Fatma. Yes, saya. My husband and I ke? Yeah, bukan yang I and my husband. Ui, puan Sam. Fire, betul. Frequently send our daughter to kindergarten. Okay. Okay. Okay, my daughters want me to put them sleep. Want me to put them to sleep, is it? Yes, want
sleep. Want me to put them to sleep. Okay, bukan to, to or to. To. My, my daughters want me to put them to sleep. Okay. Okay, jadi want to put them to sleep. To sleep. I always waters my flowers. Okay. Ni siapa ni? Oh, Sabrina. I often cycle to the market. Betul. Ni Nur Azina. She always eat chicken rice. Salah. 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 Peace. Hey. Naik darah aku. Belajar. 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 Eat. Apa ada? She always eats chicken rice. Ha. She always eats chicken rice. She eats chicken rice. She always eats okay. chicken rice. Okay. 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 Yang marah. Jangan marah. Okay, my daughters want me to put them sleep every night. Put them to sleep. Put them to sleep. To sleep. Okay, put them to sleep. Mana? Put them to sleep. Ah, okay, put them to sleep. Okay, lagi. Trisna. My husband always kiss me before sleep. Salah, wow, salah, salah. So romantic. Salah, and salah, baik. Salah. Alamak. Alamak. My husband always kisses lah. My husband. Yeah, what about, my husband always kisses. Tapi kalau what my husband only. Betul. My husband betul always kiss. Ha. Nampak romantic lho? Lah. My husband always kiss. My husband always kisses. Okay. Apa lagi ni? Ni pun salah juga ni. Rosita. Salah, salah, salah. I tekanlah ada S to water. I always water. Tak ada S. I always water my flower. Ataupun my plant lah eh. Yeah, my flower plant. Okay. I always water my flower. My husband and I frequently. Okay. She has worked there for 3 months. She has worked there for 3 months now. Betul. Tapi saya bukan minta ayat dalam bentuk ni. Hasna. Ya, betul. Oh, tapi saya tidak. Ini dalam present perfect tense. Saya tak minta dalam present perfect tense. Saya minta present tense. Okay. Gunakan ayat yang menunjukkan frequency. Bukan tempoh. 3 months now, itu tempoh. For 3 months adalah tempoh, bukan frequency. Okay? My daughters okay. want me to put them to sleep. I feel sleepy every time I come to office. Okay, bagus. My family go to beach every weekend. Salah. Salah. Ini yang tadi tu, tapi salah juga. Every lagi. Salah ni. Okay, my family goes to the beach. Every weekend. Okay, tapi saya bukan minta yang bentuk begitu ya. Okay, sometimes walks to my home. Betul. Okay, I always sleep late at night. Betul. Apa salahnya? Apa salahnya? Okay. Kisah je mah. Sometimes Nurul and Fazila go to the mall for shopping. Okay, betul. Okay, I always drive to office. Betul. Kaslina. Apa Kasliana. Nama? Kasliana. Kasliana. I have to walk in a rainy day today. Eh? Ini ayat dalam mana ni? I walk. Kita saya terpaksa kot. Dia nak jawab saya terpaksa jalan. Pada tapi jalan kekerapan ini. Tapi kekerapan. Ini yang terjadi ni. Ini I have to walk in the rain today. The rain today. Tapi, ini tidak menunjukkan kekerapan. Jadi buat ayat menunjukkan kekerapan. Ya. Yeah. Buat ayat menunjukkan kekerapan. Okey. Okey, ada lagi ni? Okey, faham se. Buatlah ayat dia. Yang menunjukkan kekerapan. Nak menunjukkan kekerapan, gunakan frequency. Always
Tak kena ayat my husband juga lah. Regularly people normally tell the community. Kadang-kadang, jarang-jarang dan sebagainya. Okay. Okay, nak tengok mana Trisna yang yang suami dia brush gigi dia setiap kali selepas. Hari ni dia brush apa pula? Hah? Sabar. Sabar. Dah. No, sir. Ignore. Ignore, sir. Ignore. Jangan. Okay, I always ride bicycle to the office. Betul. We normally feed the cat every morning. Betul. Ha, bagus. Good job. Awak dah pandai menggunakan present tense. Okay, present tense. Ya. Yeah. Bagus. Okay, jadi satu lagi penggunaan present tense. My husband, I always park my car under the tree. Betul? My husband always buys me expensive things. Expensive things. Ada S lepas things tu. Ada S. Okay. Things. Lepas things tu ada S. Okay? Okay, okay. Balkis regularly messages me. Ah, betul juga. Okay. Ini ya. Boleh tak buat ayat macam ni? Tak ambil ya. Okay, Tini and Atif always go to the beach every morning. Okay, Tina yang Tina always ni, kena buat. Ni, always kena mention every morning lagi ke? Tak ada, tak ada, tak ada. Tak salah ada. Ni, salah. Sebab kalau kita dah guna every morning, tak perlu guna always. Kalau dah guna always, tak perlu guna every morning. Pilihlah mana satu. Jangan guna dua sekali. Okay, jangan guna dua-dua sekali. Okay, they seldom buy from the street market. Okay, betul. I always pray to Allah to give me blessing. Betul. Okay, very good. Tengok ada ibala tu, cik. Baiklah. Okey. Sekarang ni, kita tadi saya kata present tense yang pertamanya gunanya bila kita nak menunjukkan satu aksi yang berlaku, yang kerap berlaku, ada kekerapan ya, berulang-ulang kali ya. Ha, jadi ada lagi satu kegunaan present tense. Kegunaan present tense ni adalah apabila kita nak menceritakan satu perkara yang benar. The truth. Okay, jadi satu lagi ni kita gunakan untuk berceritakan the truth. Okay, to tell, to describe. I didn't know past tense. I would know future tense. Ah, future tense. Okay, bagus. Okay, jadi yang ini adalah untuk describe the truth pun kita guna juga present tense. Ya. Yeah? Contohnya present tense, present tense. Ini satu. Ya. Okay. Yeah. Ah, contohnya the is ataupun was hot. Yes. Okay, jadi yang betulnya adalah the sun is hot. Present tense. Tak boleh guna the sun was hot. Sebab matahari sentiasa panas. Sentiasa panas. Ya, yeah, sentiasa panas. Okay. Jadi satu lagi. Okay. Is anyone ataupun was a man. Mana betul? Is. Kenapa tak boleh Irwan was a man? Takkan dulu dia lelaki sekarang perempuan. Are you really a man? Dia boleh bunyinya. Are you really a man? Kalau Irwan was a man dulu. Dulu dia lelaki. Sajalah. Alah. Tu ada bukti tu lelaki. Makin malu. Ah, dia betul lah. Dulu. Dulu. Okay. Dia tangkap lagi tu. Engkau simpan kat rumah kau memang tak kena tangkap lagi.
Okey. Aku ingat ada orang simpan dia lah, mana rumah dia tu eh. Okey. Okey, so the sun is hot is the truth. Okey. Jadi contohnya kalau siapa ni apa saya tanya ni? Trisna. Yeah. Trisna. Yes. Are you married? Yes. I married already. I am married. I am married. Trisna is married. Jadi mana yang betul? Trisna is married ke Trisna was married? Is okay, Tun Mahathir is our PM atau Tun Mahathir was our was. PM? Was our PM. Okay, Muhyiddin is ataupun was our PM? Is. Itu contoh-contoh the truth. Okay, describe is. The truth. Jadi, kalau okay. sekarang benar, mesti guna present tense. Kalau past tense, maksudnya dulu benar, sekarang tidak benar. Ya? Yeah? Okay, jadi gunalah ayat, buatlah ayat-ayat yang menunjukkan satu perkara yang benar. Tunjuk. Tu Muhammad cepat itu. Muhammad. Muhammad is clever. Baru is 4101. Betul. Jadi dulu pun benar, sekarang pun benar juga. Sajjad was a man. Sajjad was a man. Okay, chocodab is delicious. Betul. Chocodab is delicious. Correct. Normal je tak habis. Tak juga. Nak lah so. Hantar. Beautiful. Aduh. Okay, ni she is ke was the winner? Ni siapa ni Rosita? Rosita. Kalau yang sekarang ni is the winner. Macam kakak Azraf is the winner. Kakak baru menang kan? Tahu. Dayang Nurhaliza. Dayang Nurhaliza was the winner. Dululah. Was. Hail Husaini was the winner. Gila. Okay, Hail Husaini was the winner. Tapi kakak is the. Aku dah cakap. Kakak is the winner. Aku sedap. Okay. The earth is round in shape. Okay, betul. The earth is round. Okay, betul. The earth is round. Takkanlah dia square pula kan, earth. KLCC is the highest building. No. KLCC was the highest building. Was. Oh, sekarang ada yang lagi tinggi ke? Ya. Yeah. Was. No more. Yeah. Buruj. Okay, ada yang lagi tinggi daripada KLCC sekarang. He is ugly. Yeah. Lama tak pergi KL. Burj Khalifa. In Malaysia. In Malaysia. Kan ada sekarang ni PNB 108. Tapi tak siap lagi. Mana siap lagi? Dah lebih daripada 84 dekat dah. The highest now ya. Okay, kakak is the winner, betul. Ziti Nurhaliza was the winner. Betul. He is ugly. Siapa yang ugly ni? Nurhaliza. Siapa yang ugly? Kau mengata aku ya? Kan orang buat ayat. Kalau baru masuk je.
Yeah, she is pretty tu siapa pula? Siapa pretty tu Sabrina? Balkis. Balkis. Oh, cakaplah Balkis is pretty. Okay, go. Okay, Balkis. Balkis okay. Muda lagi. Jangan. Balkis, kalau ada orang cakap kat kau Balkis, Balkis was pretty kau tampar eh. Maksudnya dulu Azafah tarik balik. Ini Balkis, he was my sister-in-law. Salah dulu lah tu. Kau dah cerai ke dengan suami kau? Sister-in-law ni kakak. Kakak apa? Kakak ipar. Kakak ipar. Kakak ipar. Kalau ex kakak ipar kau, maksud kau dah cerai dengan suami ke? Tak kahwin lagi. Aku lagi dah confused. Tak kahwin lagi. Tapi dia dah ada. Dia ada ex sister-in-law pula dah sekarang ni. Contoh, sir. Contoh. Saya cuba, sir. Aku semua dah terus. Yang kau guna pasal buat apa? Oh, cakap lah. Mana tahu. Eh, aku buat pasal. Aku buat present test kan? Aku kata the truth. Pak Krista is beautiful. Irwan is handsome man. Okay. Irwan is handsome man. Sudah betul kan, Krista? Sudah betul kan, Krista? Okay, sekejap eh. Irwan. Aku nak betulkan. Irwan is handsome. Saya cakap bahasa Inggeris kita ke laut. Okay. Irwan is a. Sabrina, it's not the truth. English is. Okay, Irwan is handsome. Tapi Irwan is a handsome man. Okay. Ah, jadi. Ni apa ni? Lori, lori, lori. Oh, ya. Kak Hasnah. Hasnah Betty Kari. Di mana? Ada orang nak balik dah. Apa punya? Siapa punya bunyi tu? Siapa punya tu? Hasnah, Hasnah. Hasnah. Mana Hasnah? Oh, dah ada. Bukan, bukan. Not chocolate dark donkey. Hah? Chocolate dark donkey? Dah, dah. Haa, dah, dah. Dia dah. Dah, dah. Mute dah. Banyak mute dah. Haa, okey. Okey. Okey, ya. Okay, jadi saya tengah ayuh. Ah, okay. Ah, Azmi is an excellent teacher. Ingat eh, tengok ni, saya bagi contoh ni. Saya bagi contoh ni. Irwan is handsome. Tak ada man eh. Tak ada man, tak ada boy. Tapi kalau kita tambah man atau boy hujungnya, kena tak a kat depan tu. Oh. Yeah, Irwan is a handsome man. Sama juga. Woman. Irwan is handsome. Krishna is beautiful. Tak ada a. Tapi kalau tak woman ataupun girl ataupun actor ataupun model kat belakangnya, maka kita kena tak a. So Trisna is a beautiful model. Trisna is a beautiful girl. Trisna is a beautiful woman. Tapi Trisna is beautiful. The model is beautiful. Okay. English is an easy language. Ataupun English is easy. Yeah, English is easy. English is easy. Okay, okay. Okay, UFO is coming. Yeah. Tiba je UFO is coming. Okay. Is that the truth? Kebenaran ke tu? Puha juga kan? It is easy as ABC. Okay, Muhammad, bukannya easy as ABC, it is as easy. Kena ada S. It is as easy as ABC. Yes, it is as easy as ABC. Ha, jadi itu pun betul ya. Okay, jadi kita dah belajar dah bagaimana kita menggunakan present tense untuk menunjukkan untuk menceritakan tentang satu perkara yang benar waktu ini. Benar waktu ini. Okey. Okey, jadi gunakan present tense dengan betul lah ya.
Jadi kita dah tahu dah, kita gunakan present tense yang dulu tu. Satu, untuk berceritakan satu aksi yang berulang-ulang kali, ada frekuensi. Kedua, untuk berceritakan tentang satu perkara yang benar. Benar. Benar, the truth, okay? Okay. Jadi, bila pula kita menggunakan present continuous tense? Continuous lah pula. When do you use the present continuous tense? Continuous means sedang berlaku. Berterusan berlaku. Ah, yang sedang berlaku, tak habis lagi kerjanya. Oh, sedang dan tak habis. Okay, to describe. Sedang berlaku. Yeah, and ongoing action. An ongoing action. Masih berterusan. Tak habis lagi. Okay. Contohnya. Contohnya. Yeah. Sabrina is. Sabrina is sitting now. Kan? Ah, jadi. Is, sir. Yeah. Apa dia? I need to see my post now, sir. Can I? Cakaplah betul-betul. May I see my boss now? May I see my boss now? Cakaplah. May I see my boss now? Can I see my boss now? May I go out? Cannot. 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 This is very important message. Apa dia? Can I see my boss now? Okay, jadi yang ini adalah subjek. Ini adalah verb to be. Okay, yang ini adalah verb. Okay, plus ing. Okay, lepas tu time dia, okay. Okay, jadi contoh di sini. I am sitting now. Kalau they, Fatma, okay, the boy. Nama aku lagi. Sitting now. Okay, jadi ni she it Fatma and Pak the boys. Sorry. The boy. Yang atas ni, the boy atas ni ada S eh. The boys. Okay. Ni the boy is sitting now. Jadi ini samakan je lah. Merge. Masa dia now je eh? Kena tak now? Memang masa dia now saja. Yes, now saja. Kalau yang continuous tense memang now saja. Oh. Memang now saja. Okay. Alright, jadi ini bentuk-bentuknya. Jadi kalau I am sitting now. Contohnya lah kan. Jadi kalau I am sitting now. Nampak? I am sitting now. Okay. Kalau, tapi kalau kita kena ubi. Kalau tak letak now. Kalau tak letak now, tak
Tak lengkap. I am sitting. Macam tak lengkap, tak lengkap. Okay. So okay. Ini peraturannya. Ah ya. Yeah. Okay, tak lengkap. Okay. Okay, kalau she it is sitting now. Okay. Ah jadi buat ayat yang menggunakan present continuous tense untuk bercerita tentang satu aktiviti ataupun aksi yang sedang berlangsung sekarang. Berlangsung sekarang. Yes, perlu describe timing now. Kalau tak letak tu nanti orang keliru sebab ada satu lagi she was singing. Sebab, dia dia dah yang past tense dia she was singing, she was sitting. Jadi nak bezakan bila letak was sitting dengan bila letak is sitting. Jadi kita kena letak now. Jadi kalau now tak ada kekeliruan, memang is sitting. Okay. We are learning English at this moment. Boleh juga. Presently boleh, currently boleh. Jadi selain daripada now ni, selain daripada now ni, kita juga boleh gunakan currently. Presently. Okay, we are discussing Nurul and I are. Okay. Kejap. Azmi is giving the lecture now. Okay, boleh. Azmi giving lecture now. Bakis is running now. Ya? Yeah. Mana Bakis? Now, I thought Bakis is meeting the boss now. Yes. Yeah, Bakis is meeting the boss now. We are learning English at this moment. English Azmi is teaching right now. Betul. We are discussing about the proposal now. Proposal. Okay, sekarang ni not chocodap toke. Why not chocodap toke? We are discussing about the... We are discussing about the proposal now. Jadi sekarang ni, bila kita gunakan perkataan discuss atau discussing, sebenarnya tidak perlu guna, tak perlu letak about. Ya, yeah, tak perlu letak about. Jadi terus saja, we are discussing the proposal now. Okay? Tak selalu sebut about. Yeah. She is cooking in the kitchen. Mana now-nya Aslah? Kena ada now. Rosita sleeping now. Nurul and I listening now. Nurul and I. N. Sabrina. Oh, kalau letak nama baru is eh. Nurul and Bakis is. Pasal ada N ni. Pasal ada N ni kan kita kata dah. Kalau letak N, jangan fikir panjang. Jangan fikir panjang. Semuanya A. Okay, tak perlu fikir panjang. Semuanya A. Okay. Tak ada dah sebut tengok situ. Fatma and Wak. Tapi masuk kat is. Iya ke? Aku salah kan? Fatma and Wak. Mana? Oh, okay. Aku tersalah ni. Atas ni yang Fatma dengan Wak. Oh, thank you. Terima kasih. Fatma bagus lah. Alert lah Puan Sab. To try. To try. Okay, my mistake. My mistake, okay? Itu. Okay, Fatma is. Okay, alright. Okay, kesilapan saya. Minta maaf. Okay, we are discussing the proposal now. Yeah. Mana ni? Nurul and I are listening now. I'm going home now. Siapa ni Nurul? Tak boleh. Cannot. Nurul and I cannot go home now. And here is raining now. Okay. Okay, and here is raining now. Okay, bukan. It is raining. It is raining heavily here now. Here tu letak kat sini. Tak habis lagi. Here now. Dekat kat situ. Okay, here now. I am typing now. Betul. I'm going hiking tomorrow. Betul. Amina is reading now. Okay, betul. Okay. I am calculating the money now.
Ya, okay, Fatma are confusing now, huh? Fatma are confusing now. Isa, eh? Is. Rizka. Is. Apa maksud kau Fatma are confusing now? Fatma ni tengah keliru ke Fatma yang mengelirukan awak? Gelaklah. Dua-dua dah keliru. Fatma is confused now. Maksudnya Fatma keliru. Fatma keliru sekarang. Yang satu lagi tu, Fatma is confusing me. Ah, Fatma is confusing. Confusing me now. Ini maksudnya, okay, Fatma. Fatma sedang mengelirukan saya sekarang. Tengoklah mana yang rasa betul ni. Okay. Oh, dia tak, bukan confusing eh. Fatma is confused. No. Oh, sebab dah habis. Dia bukan yang sampai sekarang. Masih confused. Macam tu. Bukan. Confused tu adalah dalam bentuk sifat. Oh. Jadi ini semua kata kerja lah. Verb. Yes, verb. Confused adalah dalam bentuk kata sifat. Contohnya excited, sifat. Married, sifat. Okay. Married, sifat. Okay. Confused pun sifat juga. Okay. Kak ni... Formula ni untuk verb je eh. Yeah, betul. I am leaving now. Jadi yang betul tu adalah Fatma is confusing me. Dia sedang mengelirukan saya. Sekarang. It is raining heavily here now, okay? I am leaving too but not so soon. Trisna is confusing me. Tu betul. Muhammad dah betul dah. Okay. Jadi belum saya betulkan, dia dah betulkan dulu. Baguslah Mr. Muhammad. I am drinking mineral water now. Trisna made me confused. Okay. You are cleaning the floor. Alamak, siapa ni? You are cleaning the floor now. Hazina, now. Okay, please correct me. Okay. Tu Trisna, baik cakap betul-betul. Please correct me. Kalau sebutan kau salah, jadi please correct me. Please correct me. Kalau sebutan salah? Me. Tak ada baik tadi. Kak Ina tak ada masa Kak kelas pagi tadi. Itulah. Kak Ina tak ada pagi tadi. Maaf lah itu. Siapa yang tulis tu? Tak sebutan. Ada sekarang. Sebutan tadi. Oh dia tak ada tadi. Pagi tadi. Okay. Tak tahu sebut. Connect. Apa tu? Correct. Correct. Okay. Correct. Okey, jadi inilah bentuknya dalam dalam present continuous tense. Okey. Jadi kalau kita nak bertanya soalan, adakah awak sedang duduk? Adakah Fatma sedang membaca buku sekarang? Jadi kita tukar sedikit. Okay, kita buka jadi macam ni. Okay, tengok eh. Kita buka ni. Okay. Jadi verb to be ni saya potong. Saya masukkan di sini. Okay. Ni soalan. Soalan. Okay. Contohnya is Fatma brushing her teeth. Okay. Are they going home? Nampak? Are you writing the report? Adakah awak sedang menulis laporan itu? Ini caranya nak bertanya. Adakah awak sedang buat ini? Adakah orang itu sedang buat itu? Okey, bagus. Okey, jadi ada
ada dua lagi perkara yang saya nak tunjuk pada anda sebelum kita pulang. Dua lagi eh. Okay, buat cepat ni. Ha, jadi sekarang ni saya nak tunjuk pula penggunaan past tense. Past tense. Bila kita nak guna past tense? Okay. Kita gunanya to describe an action. Happened in the past and will not to describe an action that happened in the past will not be repeated, tak berulang-ulang. Kalau ianya masih berulang-ulang, kita guna present tense. Tak macam I eat rice every day, semalam pun makan rice juga kan. Yeah. Hari tu makan nasi juga, esok pun makan nasi juga, berulang-ulang. Itu kena guna present tense. Tapi nak tunjuk yang sekali tu kita makan apa? Contohnya, saya telah makan nasi goreng semalam. I ate fried rice yesterday. Benda tu tak berulang-ulang tiap hari saya makan nasi goreng kan? Maka iaitu kita guna past tense. Okay. Kita guna past tense ni mudah aja. Jadi sini kita guna subjek. Subjek. Jadi subjek dia umumnya kita kumpulkan di sini. Semuanya kita kumpulkan di Semuanya kita kumpulkan di sini. Termasuk I. Terus I. Okey, jadi yang ini verb. Verb dalam bentuk past tense. Verb dalam bentuk past tense, okey. Contohnya dalam bentuk past tense, I ate. Okay. I ate. Okay. Yesterday. Tutup. Kita ambil lagi. Okay, jadi yang ini mudah aja. I ate fried rice yesterday. Jadi semuanya sama aja. Okay? Okay. Sama aja. Okay. Okay, jadi itu bentuk dalam past tense. Ya, yeah? Bentuk dalam past tense. Okay. Kenapa nama aku je nak ini? Alah, hai kamu. Siapa Muhammad ni? Siapa Fatma ni? I am an ordinary woman. Is Trisna listening now? Are you calling me now? Okay, betul. Muhammad Ridwan, betul. Perlu letak verb to be? Yes. Untuk soalan, perlu letak verb to be untuk soalan, ya. Yeah? Okay. I lived in Penang for 2 years. Ini tak boleh. Sabrina, ini tak boleh. Yang ini kerana ini menunjukkan tempoh. Okay, guna tidak guna present. Still berlaku. Dia menunjukkan tempoh, kita guna present perfect tense. Jadi yang ini adalah I have lived in Penang in Pahang for 2 years. Okay. I have lived in Pahang for 2 years. Okay, siapa ni? Muhammad Ridwan. I lived in Penang. I lived tak boleh. 2 years tu adalah tempoh. Okay, tapi kalau kata 2 years ago boleh. I lived in Pahang 2 years ago. Okay, I lived in Pahang 2 years. Sudah berlaku. 2 years ago. Tambah have lah tadi. I have.
I have lived in Penang for 2 years. Okay. I lived in Pahang 2 years ago. 2 tahun yang lalu. 2 years. I was listening to a lecture when someone called me yesterday. Ni pun salah juga. Okay, nanti saya betulkan ya. Her father died yesterday. Okay, betul. Her father died yesterday. Her father died yesterday. Okay, betul. She sang the nice song last night. Okay. I was listening to a lecture when someone called me. I was listening to a lecture when someone called me, Muhammad. Apabila seorang telah memanggil saya. When someone called me yesterday. Called me yesterday. Okay. We talked on the phone last night. Ah, betul. Betul. We talked telefon last night. Okay, ada apa-apa soalan? Okay. Lepas tu sekarang, yang terakhir ni adalah Present perfect tense. Okay, ini yang terakhir. Okay, bila kita present perfect tense. Yes, kita guna present perfect tense to describe. Describe. And apa yang akan berlaku? Yes. That happened in the past. But. Baru saja berlaku. Without telling the specific time. Without telling the specific time. Contohnya Nurul. Sushi last night. Yang ini adalah past tense. Tetapi Nurul has eaten sushi. Yang ini adalah Nurul ate sushi last night. Nurul has eaten sushi. We don't know when the time. Yes, but it has happened. Yeah. Nice. Okay. Jadi ini kita tak tahu bila. Jadi ini kita tak tahu bila ni kan. Tak tahu bila. Kita potong lah ni. Kan. Tak tahu bila. Jadi yang ini has eaten ni adalah dalam bentuk present perfect tense. Yang ini adalah dalam bentuk past tense. Okay. Apa eh? Apa kan? Okay. Jadi, bagaimana kita menggunakan formulanya? Formula dia. Ini terakhir sekali saya nak tunjuk hari ni. Formulanya. Jadi yang ini formulanya adalah okay, jadi subjek. Subjeknya adalah I, you, apa? Iya, iya. Saya stand by sana. Anda tu ada orang ambil barang pakai saja. Yalah, dikunci klinik lah tu. Kunci pintu tu. Yang ini kita gabung. Have. Kunci klinik tu. Kunci klinik siapa yang mana dia pernah kita simpan. Ya. Memang kita hantar. Ya. Yang ini. Kecuali puan mau tolong bawa. Boleh? Perfect test. Kunci stop. Okay. Itu yang ini adalah eaten apa? Action lah. Apa tu? Apa tu yang ini
apa tu information. Makan apa? Kan? Kalau nak tambahlah. Sushi. Okay, yang sini pula he it Fatma the boy has eaten sushi. Okay, jadi ini je bentuk dia. Ya, jadi tidak ada, tidak ada, tidak diberitahu bila secara khusus masa ianya telah berlaku. Cuma ianya telah berlaku sahaja. Ya, okay, boleh buat ayat. They have worked in the field. Okay, betul Puan Hasna? Pergi. Nah, betul Sabrina, I baked the cake. Ah. Cake is your best. Tapi tapi kalau yesterday Sabrina? Kalau yesterday. Ya, saya tengah fikir. Ha, kalau yesterday? AKA juga. Ya, jap berhenti dulu. Eh tak, kalau semalam I baked a cake, past tense. Oh, masih lagi. I baked ke? I baked a cake. Yesterday. Takkan awak nak kata saya sedang membuat membuat cake semalam. Apa yang sedang membuat cake pula kan? Saya telah buat cake. Baking tu kalau everyday. I baking a cake everyday. I bake a cake everyday. Bake present juga. Tense. Present tense? Present tense. Every day. Yeah. Setiap hari perkara berulang. Lapat. Okay, okay. Dia ada cerita semalam tadi kan? Itulah. Oh, confused. Gemuk. Okay, saya senaraikanlah semuanya sekarang kat sini. Okay, apa yang kita dah belajar ni? Okay. I bake a cake. I bake a cake every day. Okay, yang ini adalah present tense. Present tense. I am baking a cake now. Now. Ini adalah continuous present. Continuous tense. I baked a cake yesterday. Past tense. Yesterday. I have baked a cake. Present past tense. Present perfect tense. Present. Ah, nampak? Ada lagi lah, tapi ini yang empat yang yang selalu orang guna lah. Undang. Okay, I've eaten Sabrina's cake. Betul lah. I've eaten Sabrina's cake. My mom has cooked food. Okay, betul. I baked the cake yesterday. Okay. I've eaten Sabrina's cake. Betul. She has cooked delicious nasi biryani. Betul. I've woken early in the morning. Okay, betul. Yeah. Kalau yesterday morning, I woke early yesterday morning. Ni woken, I've woken. Okay, betul. Saya telah bangun awal pagi. She has driven the car. Okay, betul. She has driven the car. Betul? Okay, jadi harap anda semua dah faham dah. Dah faham dah? Faham. Dah. She has sang a song. Betul, Fatma. She has sang a song. Betul. Betul. Anda semua pandai. Okay. Ada lagi? Ayat dia?
Ada lagi ke ayat? I've watched the movie, betul. Watch tu ejaan salah, eh? Betul ke ejaan? Ya, yeah, betul. Watched. I've watched the movie. Nurul, ada ayat? I've gone to the classroom, betul? I've gone to the classroom. I've gone to the toilet. Okay, betul. Nah, tapi bila dia pergi, tak tahu bila. Tapi cuma dah pergi. Dah pergi. Ha. Dah pergi. Contohnya lagi, Balqis have met her boss. Balqis has met her boss. Yes. Tapi tak tahu bila. Yes. Tapi dah lah. Yes, Balqis has met her boss. Ah, I have processed the samples. Betul, Puan Zunaida. She has won the match. Betul, she has won the match. Ah, tapi tak tahu bila dia menang, ya. Okay, ada 2 minit lagi. The boy has theft my wallet. Tak. Okay, theft is not a verb. Okay, theft is not a verb. The boy has stolen my wallet. Ini ada stolen. Stolen my wallet. Orang tu apa? Balqis has drunk water. Betul. Kalau has drunk, memang dia telah minum tapi tak tahu bila. Tapi jangan pula Balqis is drunk. Balqis has drunk. I hate you. Balqis has drunk. Tak sama. Balqis is drunk. Balqis sama. Yang Balqis has drunk, dia dah minum. Balqis is drunk, Balqis tu mabuk. I have a Japanese has corrected the answer. Ya, yeah, betul. Yang is drunk tu mabuk. Okay, jangan kata Balqis is drunk. Balqis has drunk. Okay, dah. Cukuplah. Ani salah tu, Nurul. Ani has. Bukan Ani have, ya? Ini salah ni. Salah ni ada beberapa kesilapan ni, Ani ni. Ani ni, Nurul. Yang pertama, Ani has. Lepas tu, dia tak palu kelapa tu yesterday. Yesterday. Kalau yang yesterday tu, Ani read a book yesterday. Itu. No. Ani has read a book. Ani read a book yesterday. Okay, cukuplah sampai sini. Kita dah tiba ke penghujung sesi kita. Tapi sebelum kita habis, minta kerjasamalah anda semua untuk menjawab. Jawab balik semula ni. Salah pula. Salah ni. Bukan peran khusus. Salah. Bukan peran khusus. Pasca khusus. Pasca. Yang ini. Jangan jawab yang peran khusus tu. Jawab yang ini. Don't leave yet. Yang ini. Jawab yang pasca khusus. Bukannya yang prakhusus, ya. Okey. Jangan salah. Try. Hantam saja. Hantam saja. Okey. Hantam saja. Bukannya pra. Pasca. Yang pasca. Saya dah tak boleh nak pandangkan yang pra tu pula. Pasca. Pasca. Yang lain eh? Ya, pasca. Aku dah pening. Pasca lain eh? Tak boleh kan? Ada yang HHP tu padam. Okay. Aku jawab. Alamak.
Bukan auto. Bila nama lu? Azam. Doesn't down. Doesn't. Azam don't know the answer. One of our stuff is going. Nobody knows. No, Chen. Janganlah buat gua gotong royong, woi. Woi, jangan buat gotong royong. Diam. Buat seorang. Gotong royong pula dia. Motor royong pula dia. Burning pula aku. Boleh ke? Dah jawab semua soalan. Jangan lupa nama. Ada sesiapa yang ada masalah ke? Masalah macam mana tak? Masalah tak tahu jawapan boleh? Masalah tak tahu jawapan tak boleh lah. Ini masalah pautan lah. Masalah tak dapat mencapai pautan tu. Itu maksud saya. Okay. Saya nak bagi ni. Saya nak bagi pautannya dalam apa? Dalam hantam sajalah. WhatsApp group kita. Kita bagi link ni eh. Okey, kalau sesiapa ada masalah untuk mencapai pautan ini, anda boleh merujuk ke
WhatsApp group kita ya, kerana WhatsApp group kita tu saya ada memberi memberi pautan kepada Ujana betul Ujana ya. Wah, sudah tiga orang. Okay. Salah tiga. Wow. Salah tiga sianya. Tak balik lah. Okay, siapa yang sudah menjawab? Ya, belum pula lagi tolong. Tolong jawab pula borang penilaian. Tolong jawab pula borang penilaian. Ha, itu yang terakhir sekali. Borang penilaian. Okay, sir. Ya, itu yang terakhir. Tugas anda yang terakhir. Borang penilaian. Layan. Kandungan kursus adalah jelas dan mudah difahami. Objektif kursus telah berjaya capai. Apa tu? Okay, saya baru terima 3 12 orang yang telah menjawab ya. Terima kasih. Okay, jadi saya nak tengok siapa yang menjawab dan apakah markah-markahnya. Syafiyah 15. Hebat. Benda kat orang kata. 24.5. Siapa ni? Farawani. Oh, 24.25. Farawani. Cokadap. 24.25. Muhammad Redi. Itu. Dari mana? 21.25. Hebat, hebat. Wah, Fatmawati. Baru bagi markah. 25. Irwan. Irwan, 7.25. Muhammad Nizam. 7. It's gone. 23 ni siapa ni? Sabrina, 23. Okay, 12.25. Sekejap lah. Pakis kau atur dua kali. Ashikin 14. Jamatul, Nurul Jamatul 10. Hasnah 8. Krishna 21. Oh, Krishna Wahyu.
Lor Liza. Diam-diam aja, 23. Woohoo. 23, eh. Woohoo. 23. Ya, Lor Liza binti Mansur, 23. Rosita, 14. Dorlina Dayan, 23. Zunaida binti Barker, 23. Muhammad, 15. Sakina, 12. Zulmi, 17. Okay, kita nak balik dah. Kita akan bagi markah penuh pada markah-markah yang pada akan post dalam group kita markah-markahnya. Okay, jadi minta kerjasama anda untuk mengisi borang penilaian pula ya. Isi borang penilaian. Oh, tak sempat jawab sebab ada kerja tadi. Okey. Okey, tolong isi borang penilaian pula. Saya paste sekali lagi dalam chat box kita. Okey, itu borang penilaiannya. Tolong isi. Sekejap lagi, tuan-tuan dan puan-puan, kita pulang. Saya, kita akan mengadakan sesi bergambar. Ya, sesi bergambar. Jadi minta anda semua untuk bersolek dan juga on camera. Ah, tu Irwan dah betul. Ah, Irwan dah betul rambut dia. Cik, pakai spek mata. Fatma. Ya. Oh, Fatma, kita nak bergambar saya. Ni. Okey. Kita nak bergambar. Okey, sir. Sorry. Ah, puan Hani, Choco mana Choco ni? Choco. Aduh. Sebenarnya siapa Choco ni? Choco, timbulkan bunyi ni. Choco. Okey, Puan Hasna, Nurlina Dayan, Zunaida Barker, Puan Nur Azlina. Puan Suzila Wati ada ke? Cik Nizam, Mak Redwan, Puan Hasna. Ke ini je kita, Nur Azlina. Ha, dah on. Okey, betul-betul kat kamera tu. Okey, ya. Okey, jadi kita ambil gambar rasmi dulu. Senyum aja. Gambar rasmi, okey. 1, 2, 3. Gambar pula. Okey, sekarang kita ambil gambar secara freestyle pula. Yo! Dah ke? Okey, dah. Okey, sebelum kita pulang, kita sekali lagi menjerit ya. Okey, apabila saya bilang 1, 2, 3, saya nak awak semua jerit DBS. DBS ni semua ke? Boleh tak? Yeah. DBS mewakili semua ke tak? DBS semua ke? Semua. DBS. Okey. Apabila saya bilang 1, 2, 3, kita sama-sama jerit DBS hebat! Ini dah suara tak? Putus. 1, 2, 3. DBS hebat! Okay. Di ujung kursus ini, saya ucapkan tahniah kepada anda semua kerana tamat kursus. Saya juga berdoa semoga anda dapat mengucapkan
menggunakan ilmu ini untuk manfaat diri anda, manfaat jabatan anda. Alkis nangis. Anda juga dapat memanfaatkan kejayaan anda dan keluarga anda. Amin. Amin. Lagi lain hari lain masa. Saya nak buat confess. Apa tu? Confession. Nak buat confession. Ya, boleh tak susu ni sebulan tu? I am a chocodap donkey. Leee! Nak aku. Akhirnya. Dan akhirnya. Dah nak ni ke? Dah nak leh ke? Tak sandui ke? Setiap memang saya tak faham lah. Apa zero conditional dengan conditional masuk dalam grammar. Saya tengok sama je. Kenapa kena okay, apa kepentingan nak ingat formula dia? Nanti ya bahasa dia nak balik. WhatsApp nak biar anak. Dalam WhatsApp group lah. Okay. Bye. Assalamualaikum. Thank you semua. Okay, nanti pergi pasar malam kita jumpa. Bye. Eh, Bakir, kita salam kat bos. Tu bos kat belakang. Bye. Bye, Bakir bos. Bye, Bakir bos. Bos, nanti saya balik info kita makan nasi ganjar. Ingat ya bahasa Inggeris hentam saja, ingat jangan lupa ya hentam saja. Okay. Thank you for helping me, Muhammad. Okey, kita dah habis ya kursus kita. Nanti kita jumpa lagi panjang umur rezeki jumpa lagi. Thank you very much for helping me ya Puan Muhammad, Cik Muhammad. Thank you very much. You are very good. Okey. Okey Puan Liza. Okey, nanti kita jumpalah panjang umur ya. Okey, jumpa lagi. Okey, jumpa lagi ya. Okey. Bye Sisi Kasliana. Okey, bye. Okey. Terima kasih.
Okay, Hani. Thank you very much ya. Terima kasih Puan Hani. Okay, kita jumpa lagi ya. Okay, bye. Hey, ini. Kenapa sah? Ya, yeah, waalaikumsalam Encik Muhammad. Nanti kita jumpa lagi eh, insya-Allah. Okey. Terima kasih kerana membantu. Okey Puan Hani dah habis dah ya. Okey jadi kita akan check out ni ya. Nanti saya akan sampaikan laporannya kepada Puan Hani insya-Allah secepat yang mungkin. Okey bye.